Oke, di sini saya ada terangkan kita punya plan, iaitu plan RM48, yang mana plan kita menyediakan 10GB high speed dan juga 60GB YouTube. Tidak kurang juga kita bagi unlimited social, unlimited chat dan juga unlimited music. Dan paling menarik, paling best, kita bagi percuma call ke semua rangkaian. Tak kira lah anda call C, anda call M, anda call D, tak kira, semua percuma. Hanya RM48 anda dapat ke semua yang kami paparkan. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada plan M6. Okey, plan M6 yang itu RM28, yang mana menyediakan 6GB high speed, 15GB YouTube. Kita bagi unlimited social, unlimited chat dan juga percuma call. Tetapi daripada tune talk ke tune talk sahaja. Ha, jadi pelan-pelan yang sangat menarik, pelan-pelan yang sangat jimat, semua orang boleh guna, semua orang boleh pakai, guys. Woo, okey.